confused, dia tak faham. Dia panggil dia miau. Pejun. Ini sotong udang. Berapa banyak? Kita go. Sedap. Boleh bayar 10 sen. 10 sen je. Malaysia. Hello. Bongok lah dia. Siapa nak suka? Oh, yang kau cakap tu. Wow. Apa ni? Fresh lux, I think. Some fresh fishes lux, fishes cucumber and some zalak. Jap. Cepat gigit. Mukbang. Best ice.
Enjoy our Wonder Buddha vlog. Don't forget to like, subscribe, and turn on the post notification. Bye! Bye! Good morning. Hey, Tanya! Siapa ni? Bongo, Tasa. Chip! Tasa. Dia tak nak cakap. Weh, tengok bunga ni, weh. Tengok bunga ni. Sini, sini, sini. Tak nak. You kena cakap. Kau lah cakap. Hi, kau cakap. I'm Ganesh. Welcome to my vlog. Cakap. Hello, what's up guys? Hi, good morning. Don't forget to like. Hey, jangan! Ceridak lah kau. Follow me. Oh, ni apa tempat ni? Wonder Munda. Hope you enjoy our Wonder Munda vlog. Okay. Turn on the post notification.